Alahai, sejuknya mata memandang. Dahlah warak. Sopan santun pula tu. Saya kena bagi tahu juga yang saya ni betul-betul sukakan dia. Saya ikhlas. Tapi Cop, lah ini berubah sebab nak pikat gadis rupanya. Kita kalau nak solat ataupun kita nak buat apa saja, kena kerana Allah. Saya berhak nak pilih siapa saja. Klon Ustaz, Isnin ini 8.30 malam. Skrin di 9.